kita perfect. Bottom right. Dia tak naik, dia jalan top je. Jalan top? Alamak, ay. Aku tunggu bawah sekejap ni. Kenapa balik semua ke tempat aku? Ultra kill. Hey, what left the flag? Flag. Yeah, dia hacker babi, Otin ni. Sui hack, pantek mak dia. Tak apalah, pecah klemo ni memang pantek tu lah ni. Flag taken, objective failed. Flag belakang, bawah kiri ni, bawah kanan, bawah kanan, bawah kanan. Bawah kanan eh. Flag taken. Babi. Let's be hack. Ya sayang. Kejap saya, kejap sayang. Sayang, sini sayang. Defense. Headshot. Double kill. Jalan, jagi makan, jagi makan. Flag taken, objective failed. Flag captured. Smoke attack. Ilaha illallah. Banyak siap smoke sampai tak nampak apa-apa, babi. Kalau dia boleh kill, tak apa. Dengan dua-dua aku smoke juga, dia boleh kill, babi. Button left. Back cross. Flag taken. Flag taken, objective failed. Kau sampai pula. Nari suka singkau. Smoke sampai orang tak boleh nampak apa-apa, babi. Baik. Sangat babi budak ni.